Okay, so now kita dah tengok tentang apa dia differential equations, kita dah tengok simbol differential equation. Kita nak tengok sekarang ni, how can we classify our differential equation into a few types. Okay, into a few classification. So macam yang saya bagi tahu tadi, kita akan tengok ada 4 perkara penting. Yang pertama adalah classification by type, di mana dalam classification by type ni kita akan tengok how to differentiate sama ada differential equation itu adalah ordinary differential equation ataupun dia adalah partial differential equation. Okay, and then kita akan tengok how to classify our differential equation by order, how to classify our differential equation by degree, and how to classify our differential equation by linearity. By linearity ni kita akan differentiate sama ada kita punya differential equation itu adalah linear differential equation ataupun non-linear differential equation. So kita akan tengok satu-satu. Okay. So the first classification is classification by type. So classification by type sebenarnya kalau ikutkan kepada the application punya field, differential equation ni dah diklasifikasikan by type dia banyak. Okay, banyak sangat, tapi untuk tahap kita ni kita fokus hanya kepada dua untuk kita kita tahu tentang dua jenis class of differential equation. Yang pertama adalah ordinary differential equation dan yang kedua adalah partial differential equation. So, sebelum kita look further secara definisinya, apa dia ordinary differential equation, apa dia partial differential equation, awak kena tahu yang ordinary differential equation and partial differential equation can be differentiated by looking at the symbol of the derivative. Okay, so kalau saya bagi tahu awak tadi, derivatif dia kita akan tulis sebagai dy dx, di mana saya suka untuk ingatkan pelajar dy dx ni maksud dia apa? Differentiation of y with respect to x. So you need to know that differentiation of the dependent variable y with respect to independent variable x. Okay, so ini adalah simbol differential equation. Dan kalau dia adalah ordinary differential equation, awak akan nampak simbol dia dengan menggunakan d biasa, dy dx. Okay, so kalau awak nampak simbol dia macam ni, dy dx ni, ini adalah ordinary differential equation, persamaan pembezaan biasa dalam bahasa Melayunya. Tetapi kalau dia adalah partial differential equation, selalunya kita akan guna D yang macam ni. D macam delta sikit, D macam apa, macam ada bentuk bulat sikit lah, macam 6 terbalik. Okay, so kalau dia tulis dy dx macam ni, awak tahu yang differential equation itu merupakan partial differential equation, persamaan pembezaan separuh. Okay, so kita tengok kita punya tajuk subjek, tajuk course kita adalah ordinary differential equation, means that for the whole of this course, we will focusing on the ordinary differential equation only. Cumanya untuk pengetahuan awak kena tahu yang kita ada dua type of differential equation, which is ordinary differential equation and partial differential equation. So the first thing how to differentiate between these two adalah simbol. Okay, kalau ordinary differential equation dia guna the ordinary D yang biasa. Tapi kalau awak nampak yang dia guna simbol tu macam 6 terbalik ni, ini adalah partial differential equation. Itu yang pertama. And then now let's see about the definition of the ordinary differential equation and partial differential equation. Kita nak tengok daripada sudut definisi pula. Okay, so an ordinary differential equation is a differential equation involving only ordinary derivative of one or more dependent variable, satu atau lebih dependent variable with respect to a single independent variable. Ini adalah keyword paling penting untuk ordinary differential equation. Ordinary differential equation, selain daripada kita tengok simbol,
Secara definisinya, ordinary differential equation adalah differential equation yang mempunyai satu atau lebih dependent variable. Dependent variable kat mana? Dependent variable duduk dekat atas. Okey. Dependent variable boleh ada satu ataupun lebih daripada satu dependent variable. Tetapi ordinary differential equation hanya mempunyai satu independent variable. Single independent variable. Dia tak boleh ada lebih daripada satu, mesti satu. Baru kita panggil dia sebagai ordinary differential equation. So kita tengok. Okay, kita nak tengok contoh. Okay, macam ni. dy dx minus 5y equal to 1. This one is differential equation sebab dalam equation ni ada dy dx. So kalau awak tengok sekarang ni dependent variable kita y, independent variable kita x. Satu dependent variable, satu independent variable. So this one is ordinary differential equation. Okay, yang ini. Doktor, tak ada pun dy dx dekat sini. Macam mana ni? Tak ada pun dy dx dekat sini. You can give dy dx dekat sini. Awak boleh bahagi semua ni dengan dx. So bila awak bahagi semua ni dengan dx. Okay. Bahagi semua dengan dx. Awak akan dapat x tambah y tolak 4y dy dx is equal to 0. Okay, so now you have your dy dx here. So kalau you tengok dekat you punya dy dx ni, you have one dependent variable and one independent variable. So this one is also the ordinary differential equation. Okay, same goes to this one. You tengok, you ada d square y dx square dy dx tambah 6y equal to 0. So dalam equation ini, dalam equation ini, the dependent variable is y, the independent variable is x. So kita ada one dependent variable and one independent variable. So this one is also ordinary differential equation. So keyword dia adalah ordinary differential equation. Dia boleh ada lebih daripada satu dependent variable, but dia hanya mempunyai satu independent variable. So pegang yang itu. Kalau kita nak bezakan dia adalah ordinary differential equation ataupun partial differential equation, itulah dia cara dia. Right, now kita tengok definisi of partial differential equation pula. It will be vice versa lah daripada ordinary differential equation. Okay, so partial differential equation kita guna PDE. Kita silap, typo. Okay, PDE. So a partial differential equation is a differential equation involving only partial derivative of one or more dependent variable, satu atau lebih dependent variable with respect to more than one independent variable. Itu yang kata opposite of the ordinary differential equation. Kalau ordinary differential equation, dia boleh ada lebih daripada satu dependent variable tapi hanya satu independent variable. Kalau untuk partial differential equation, dia boleh ada lebih daripada satu dependent variable dan mesti lebih daripada satu independent variable. Senang je kan nak bezakan. So PDE dia punya dependent lebih daripada satu pun tak apa. Tapi independent dia mesti lebih daripada satu. Independent variable bahagian bawah mesti lebih daripada satu. So let's see the example here. So if you see your differential equation here, you have your differential equation. Okay, dalam contoh ni, yang mana satu adalah dependent variable. U is dependent variable and also V adalah dependent variable. So kita ada dua dependent variable and we also have two independent variable here, y and also x. So two independent variable. Because of you have more than one independent variable means this one is a partial differential equation. Okay, so same goes to this one. If you see you have dependent variable, your dependent variable is u. Ada satu je dependent variable. Tapi you have two independent variable, x and y. Independent variable ada dua. Okay, because of the independent variable is more than one, then this one is also PDE. Okay, so kalau you tengok the next example here, this one is differential equation. So apa you punya dependent variable dalam equation ni? You have u.
U adalah dependent variable, so kita ada satu dependent variable. So what is your independent variable? Your independent variable adalah X dan juga T. So your independent variable ada dua, disebabkan dia lebih daripada satu, means that your differential equation here is a partial differential equation. So that is how we differentiate in between the ordinary differential equation, persamaan pembezaan biasa, dan juga partial differential equation, persamaan pembezaan separa. Okay. So next class, classification by order. Tadi kita dah selesai the first classification, which is classification by type. Now we want to see on how to classify our differential equation by order. Okay, so kita tengok definisi order. The order of differential equation is the highest derivative present in the equation. Highest derivative, this one is the main keywords class. Order adalah highest derivative. Apa maksud highest derivative? Tadi saya dah introduce kepada awak. Okey, kita boleh ada dy dx. Ini kita panggil sebagai first derivative. Differentiate kali pertama kita panggil sebagai first derivative, derivative yang pertama. Kalau kita differentiate our dy dx, next kita akan dapat d square y dx square. Ini kita panggil dia second derivative. Okay, differentiation kali kedua. Kalau kita differentiate lagi, this one kita akan dapat apa? D cube y dx cube. Ini adalah third derivative. So inilah dia maksudnya highest derivative present. Maksudnya awak tengok dalam differential equation awak, berapa kali yang paling tinggi derivatif awak didifferentiatekan. Macam mana nak tahu? Kita tengok nombor dekat sini. And you need to be careful because again, I repeat, dy dx kuasa 2 is not the same with this one. Okay, dy dx kuasa 2 tak sama dengan d square y dx square. Kenapa? Because dy dx kuasa 2 ini adalah first derivative. Sekali je dia differentiate. Cuma dia kuasa 2 kan. Tapi kalau d square y dx square dia differentiate 2 kali. Ini highest derivative. Ini lagi tinggi daripada sini. Sebab ini sekali je dia differentiate. Ini 2 kali. So you need to be careful and you need to be able to differentiate between these two. So macam mana kita nak tentukan order of our differential equation adalah dengan cara kita tengok dalam differential equation kita tu yang paling tinggi berapa kali di differentiate derivative, the highest derivative. So tengok yang pertama, mana you punya derivative, this one. Berapa kali ni dia differentiate? Sekali. So order dia 1. Cuba you tengok equation yang kedua, dekat mana derivative awak ada 2. Satu yang ini, satu yang ini. So, yang ini di-differentiate 2 kali, yang ini dia differentiate sekali. So, yang highest berapa? 2 kali. So, order dia 2. Tengok yang ketiga, contoh yang ketiga, mana you punya derivative? This one is your derivative and this one is also your derivative. Kat sini you kena berhati-hati. Ingat, order ditentukan oleh berapa kali di-differentiate yang paling tinggi. Yang ini dia differentiate sekali. Yang ini dia differentiate 2 kali. Bukan 3. 3 ni kuasa. 3 ni kuasa. Dia differentiate 2 kali. Means the highest derivative adalah 2. So the order of your differential equation is equal to 2. Okay, you need to very careful and you need to understand that the order of the differential equation again is defined by the highest derivative yang ada di dalam equation tu. Highest derivative, okay, bukan highest power. So you need to understand what is the difference between power, what is the difference between power and also the derivative. Okay. Itu classification by order. Now is classification by degree.
Okay, yang pertama tadi kita classified by type, which is kita ada ordinary differential equation, and then we also have a partial differential equation. Macam mana cara kita nak differentiate? Kalau ordinary, dia punya dependent variable boleh ada lebih daripada satu, tetapi dia hanya mempunyai satu independent variable. Okay. Kalau partial derivative, dia punya dependent variable boleh lebih daripada satu, dan dia punya independent variable mesti lebih daripada satu. Itu adalah between ODE dan PDE. And next kita tengok macam mana kita nak classify by order, di mana order adalah the highest derivative appear in your differential equation. Okay, so you need to remember is highest derivative is not power. Okay, so be careful. And the third one now is about classification by degree. So how can we classify our differential equation by degree? So kita tengok dulu definition. The degree of differential equation is the power. Sekarang baru kita cakap pasal power. Tapi jangan berhenti dulu. Baca dulu. Is the power of the highest order derivative appearing in the differential equation. Degree untuk sesuatu differential equation adalah the highest degree untuk sesuatu differential equation adalah the power of the highest. Banyak ayat dia awak kena ingat. The power of the highest order derivative. So step yang pertama, awak kena tentukan dulu apa dia highest order derivative dalam awak punya DE. Dah dapat yang highest order, barulah step yang kedua tengok berapa power dia. Okey, tengok contoh. Sekarang, equation awak yang pertama ni, mana awak punya derivative? This one is awak punya derivative, betul? Okay, satu je ada. So, dia punya highest derivative satu lah. So, sekarang ni, kita tengok dia power berapa. Kalau awak tak nampak, doktor mana power? Tak ada power pun. Tak. Kalau tak nampak tu maksudnya power dia satu lah. Okay, contohnya kalau kita ada X. Kita tak tulis X kuasa 1, kita tulis X sahaja. So X ni kita dah tahulah kalau dia ada X maksudnya dia kuasa 1. Kalau dia kuasa lebih daripada 1, dia adalah X kuasa 2, X kuasa 3 baru kita tulis. Kalau tak tulis tu maksudnya kuasa 1. So bila awak tak nampak ni kuasa 1 lah. Therefore, dia punya degree adalah 1. Okay, kelas. So next yang kedua, mungkin tak faham lagi, tengok next dulu, tengok contoh yang kedua. Okay. Dalam awak punya differential equation ni, yang mana satu awak ada dua derivatif. Yang ni yang pertama. Okay. Yang ini derivatif yang kedua. Ingat step yang pertama kena tengok dulu yang highest derivative. So highest derivative adalah yang kedua lah. Sebab ni dua kali kita differentiate kan. Okay. Dah tengok highest derivative, step yang kedua baru awak tengok dia punya power. Doktor, mana power dia? Tak nampak kan? Tak nampak maksudnya power dia berapa? 1. Maksudnya power dia 1. So 1 ni apa? 1 ni lah dia punya degree. Bukan 2 ya. 2 ni order. Jangan tertukar. 2 ni order tadi. Highest derivative appear in your differential equation. Sekarang when we talking about degree, it's a power of the highest derivative. So kena tengok dulu highest derivative berapa, lepas tu tengok power dia berapa. Okey, tengok contoh yang ketiga. Okey, contoh yang ketiga, mana satu awak ada punya derivatif, so awak ada dua. Kat sini, ni derivatif awak dan ini pun derivatif awak. So ingat, step yang pertama kita nak tengok the highest derivative. So highest derivative this one lah sebab dia dua kali kan. Ini satu je. So dah tengok highest derivative, baru awak tengok dia punya power. So sekarang, your highest derivative powernya adalah 3. So 3 ini merupakan dia punya degree. Okay, so itu adalah degree. Jangan tertukar dengan order. Order adalah order adalah the highest derivative that appear in your differential equation, but the degree is the power of the highest derivative that appear in your differential equation. Okay, so setakat ni rasanya tak ada masalah sebelum kita masuk ke classification by linearity. So classification by linearity ni dia a bit panjang sikit dia punya explanation. So saya sambung dalam next video.